snare one. Snare two. Snare three. Snare four. Snare five. Snare six. Snare seven. Snare eight. Snare nine. Snare ten. Snare 11. Snare 12. Snare 13. Side stick 1. Kibasa 1. Tambourine 1. Cowbell 1. Claps 1. Claps 2. Block 1. Clave 1. Slap 1. Snaps 1. Bass 1. Bass 2. Bass 3. Bass 4. Bass 5. Tom 1. Tom 2. Tom 3. Tom 4. Tom 5. Tom 6. Conga 1. Conga 2. Conga 3. Timbali 1.